Pengajaran kali ini berkaitan tajuk ubahan songsang. Subtajuk berkaitan dengan penyelesaian masalah. Pengenalan, tajuk ini menerangkan bagaimana menyelesaikan masalah yang melibatkan ubahan songsang. Bagi kes Y berubah secara songsang dengan X berkuasa 2, Y berubah secara songsang dengan X berkuasa 3, Y berubah secara songsang dengan punca kuasa 2X. Contoh 1, diberi soalan yang berbunyi, diberi Y berubah secara songsang dengan X berkuasa 2. Apabila X sama dengan 2, Y sama dengan 1/2. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Daripada maklumat soalan, diketahui Y berubah secara songsang dengan X berkuasa 2. Kita hendaklah menukarkan kepada bentuk persamaan ubahan dengan menulis Y sama dengan K per X berkuasa 2. Untuk mendapat nilai pemalar K, kita gantikan Y dengan 1/2. Kita gantikan X dengan nilai 2 yang diketahui. 2 berkuasa 2. 1/2 sama dengan K. 2 berkuasa 2 memperolehi jawapan 4. Kita lakukan darab silang. 2 darab K, 2K. 1 darab 4, 4. Dan nilai K yang diperolehi adalah 4/2. K adalah 2. Dan Y sama dengan K per X berkuasa 2. Untuk mendapatkan jawapan, kita gantikan nilai K dengan nilai yang diperolehi iaitu 2 per X berkuasa 2. Ungkapkan Y dalam sebutan X memberikan jawapan Y sama dengan 2 per X berkuasa 2. Contoh 2, diberi Y berubah cara songsang dengan X berkuasa 3. Apabila X sama dengan 3, Y sama dengan 2. Soalan yang dikemukakan adalah ungkapkan Y dalam sebutan X. Daripada maklumat soalan, kita diberi iaitu Y berubah secara songsang dengan X berkuasa 3. Kita tukarkan maklumat berkenaan kepada bentuk persamaan ubahan iaitu Y sama dengan K per X berkuasa 3. Untuk mendapatkan nilai pemalar K, kita gantikan Y dengan nilai yang diberi iaitu 2. Kita gantikan X dengan nilai yang diberi iaitu 3. 2 sama dengan K per 3 berkuasa 3. 3 darab 3 darab 3. Memberikan jawapan 27. Letak di bawah 2, 1. Kita lakukan darab silang. 1 darab K, K. 2 darab 27, 54. Y sama dengan K per X berkuasa 3. Kita gantikan nilai K yang kita perolehi dengan 54 per X berkuasa 3. Jawapan yang diperolehi adalah Y sama dengan 54 per X berkuasa 3. Contoh 3, dikemukakan soalan iaitu diberi Y berubah secara songsang dengan punca kuasa 2X. Apabila Y sama dengan 2, X sama dengan 9. Cari nilai untuk soalan A, nilai Y apabila X sama dengan 36. Untuk soalan B, nilai X apabila Y sama dengan 3. Daripada maklumat soalan, diketahui Y berubah secara songsang dengan punca kuasa 2X. Jadi kita tukarkan maklumat berkenaan kepada bentuk persamaan ubahan iaitu Y sama dengan K per punca kuasa 2X. Untuk mencari nilai pemalar K daripada maklumat, kita gantikan Y dengan 2 dan kita gantikan X dengan 9. Jadi 2 sama dengan K per punca kuasa 2, 9, 3. Di bawah 2 kita letak 1, 1 darab K, K. 2 darab 3, 6. Kita gantikan nilai K dalam persamaan ubahan. Kita dapatlah Y sama dengan 6 per punca kuasa 2X. Untuk menjawab soalan A, mencari nilai Y, diberi nilai X adalah 36. Kita gantikan nilai X dengan 36. Kita mendapat 6 per punca kuasa 2, 36, 6. Maka nilai Y yang didapati adalah 6/6 adalah 1. Untuk menjawab soalan B pula, kita ambil persamaan daripada bahagian A iaitu Y sama dengan 6 per punca kuasa 2X.
Soalan B berbunyi, cari nilai X apabila Y sama dengan 3. Kita gantikan nilai Y dengan nilai 3 sama dengan 6 per punca kuasa 2X. Di bawah 3 letak 1, kita darab silang. 3 darab punca kuasa 2X, kita mendapat 3 punca kuasa 2X. 1 darab 6, 6. Pindahkan 3 ke kanan, kita dapat punca kuasa 2X sama dengan 6 per 3. Punca kuasa 2X sama dengan 6 bahagi 3, 2. Untuk mencari nilai X, pindahkan punca kuasa 2 ke kanan, dia bertukar menjadi kuasa 2. Jadi X sama dengan 2 berkuasa 2, iaitu 2 darab 2. Jawapan X diberi sebagai 4. Contoh 4. Jadual di atas menunjukkan nilai-nilai bagi form boleh ubah X dan Y. Jika X berubah secara songsang dengan Y, hitungkan nilai P. Daripada maklumat, kita dapati diberi X berubah secara songsang dengan Y. Boleh diubah kepada persamaan ubahan, iaitu X sama dengan K per Y. Untuk mencari nilai pemalar K daripada jadual, kita gantikan X dengan 1 per 2 dan kita gantikan Y dengan nilai 6. Kemudian kita darab silang, 2 darab K, 2K, 1 darab 6, 6. K adalah 6, pindah 2 ke kanan jadi bahagi K, 6 bahagi 2 diperolehi sebagai nilai K adalah 3. X sama dengan K per Y. Kita gantikan K dengan nilai yang kita dapati, iaitu 3 per Y. Persamaan yang diperolehi adalah X sama dengan 3Y. Untuk menghitung nilai P, berdasarkan jadual, kita gantikan X dengan P. X digantikan dengan P dan Y digantikan dengan 12. Jadi kita dapatlah P adalah 3 per 12 diringkaskan dengan membahagikan kedua-dua nombor dengan 3, kita mendapatkan jawapan 3 bahagi 3, 1, 12 bahagi 3, 4. Nilai P yang diperolehi adalah 1 per 4.